أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, bersama dengan saya lagi dalam tazkirah pada hari ini, yaitu ramai yang bertanya kepada saya tentang maaf. Meminta maaf lah kan. Kita ini banyak sekali dosa-dosa yang kita lakukan kepada manusia. Makanya di sini saya akan memberikan 5 kelebihan meminta maaf pada bulan Ramadan berbanding pada bulan Syawal. Yang pertamanya adalah menyempurnakan ibadah kita. Sesungguhnya memohon maaf pada bulan Ramadan dapat meningkatkan kesempurnaan ibadah. Kerana dengan memaafkan, kerana dengan meminta maaf dan memaafkan pada bulan Ramadan dan akan memperbaiki hubungan sesama kita yang merupakan bahagian penting dalam ibadah selama bulan suci Ramadan ini. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Al-Hujurat, ayat yang ke-11, yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah sekumpulan orang laki-laki merendah-rendahkan kaum lelaki yang lain. Allah bagi tahu, wahai orang beriman, janganlah kamu merendah-rendahkan orang lain. Dan jangan pula sekalian wanita merendah-rendahkan pula wanita yang lain. Mungkin yang satu itu lebih baik dari yang lain, dan janganlah kamu memfitnah. Jangan memfitnah satu sama lain, dan janganlah kamu saling memanggil dengan gelaran yang buruk. Itu arahan Allah Subhanahu wa taala, Dan seburuk-buruk panggilan dalam keadaan sesudah beriman ialah memanggil dengan gelaran yang buruk, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan orang-orang yang tidak bertobat maka ialah orang-orang yang lalai. Jangan kita lalailah. Sesungguhnya orang-orang yang tidak bertobat ini mereka bertaubatlah. Jadi pada bulan Ramadan, kebaikan pada bulan Ramadan untuk memohonlah kemaafan pada bulan Ramadan ini lebih diutamakan berbanding pada bulan Syawal. Yang kedua ialah tentang keadaan atau persekitaran kita menjadi tenang. Apabila kita memohon kemaafan pada bulan Ramadan, seringkali akan mencipta satu suasana, satu keadaan, emosi dalaman diri kita ini dan lebih khusyuk dan juga tenang, yang memudahkan untuk merenung kesalahan dan juga meminta maaf dengan tulus. Dalam surah Al-Qadar, ingat, dalam surah Al-Qadar Allah telah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, ila akhir ayat. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam kemuliaan, yaitu malam Al-Qadar, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu atau malam Al-Qadar itu? Sesungguhnya malam kemuliaan itu atau malam Al-Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Yang pada malam itu turun malaikat dan juga malaikat Jibril dengan izin Tuhannya untuk mengatur segala urusan. Maka pada bulan Ramadan ada satu malam yang dikenali sebagai malam Al-Qadar. Maka memohon ampunlah, meminta maaflah pada bulan Ramadan ini, khususnya pada malam Al-Qadar, itu yang terbaik. Dan tidak payah tunggu pada bulan Syawal untuk memohon kemaafan, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, khususnya kepada Allah taala dan kepada orang lain. Yang ketiga adalah kita sedar akan tentang kesalahan-kesalahan kita, kerana dalam kita beribadah, intensity ini kita punya apa yang kita kena buat dalam beribadah sebenarnya kena tinggi, kesadaran kita dalam beribadah dan juga refleksi yang tinggi
yang tinggi selama bulan Ramadan ini, kita lebih baik cenderung menyadari tentang kesalahan kita dan bersedia untuk memaafkan dan juga meminta maaf kepada orang yang mungkin telah kita sakiti. Jangan tunggu pada bulan Syawal, pada bulan Ramadan lebih utama untuk memohon ampun, mohon maaf kepada orang lain, ya. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, yang bermaksud barang siapa tidak meninggalkan perkataan palsu, berbohong dan amalan yang tidak bermanfaat, maka Allah tidak akan memerlukannya, tidak memerlukan dialah. Ia meninggalkan makanan dan siapa yang tidak meninggalkan yang perkataan-perkataan yang sia-sia pada bulan Ramadan, kan? Faham? Kan ingat bahawa Allah tidak akan, dia sebenarnya seolah-olah tidak berpuasa, dia sedang makan dan minum. Itu maksudlah, itu dia punya maksud apa yang kita faham daripada hadis hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ingat, ya, maknanya dalam bulan puasa ini kita kena jaga mulut kita. Sebelum bulan puasa kita banyak sekali kata-kata menghina orang lah, mengejek orang lah, memanggil dengan panggilan yang buruk lah, entah apa-apalah, ya, yang menyebabkan kita ini berdosa. Maka jangan dibuat pada bulan Ramadan. Namun pada bulan Ramadan banyaklah mohon maaf, Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni, ya Allah, khususnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, ya, sesungguhnya kita akan ketahui bahawa pada bulan Ramadan inilah bulan memohon keampunan, mohon dan juga memohon kerahmatan. Awaluhu rahmah, awsatuhu maghfirah, dan akhiruhu idkhal minan nar. Pada bulan Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa kita. Masya-Allah, kan? Ketika seseorang meminta maaf selama pada bulan Ramadan ini, ia boleh lebih diterima. Dia lebih diterima, ya, berbanding dengan bulan-bulan lain. Ada dalil, kan? kerana dengan kenapa? Kerana dengan suasana hati kita yang lunak, yang hati kita yang tenang, dan hati kita yang sedia untuk memaafkan. Orang-orang tengah lapar, jangan dikacau. Kerana hatinya tengah tenang dan kesediaan untuk orang lain untuk mengampuninya. Orang lain pun bila kita datang kepadanya, dia akan mengampunkan kita. Ampunkanlah dosaku pada bulan Ramadan, ya. Dan sesuai dengan semangat memaafkan orang yang didorong dengan ibadah puasa. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ya, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang bermaksud barang siapa barang bukan barang, sesiapa di kalangan kamu, begitulah maksud dia tu, tidak meninggalkan perkataan yang sia-sia, yang masih lagi membuat cakap yang tidak bagus pada Ramadan ini, maka dia punya pahala, dia punya Ramadan tu sia-sia sahaja. Kan dia seolah tengah makan, tengah minum. Masya-Allah, na'udzubillah lah. Jadi apa yang kita nak buat ialah dalam suasana Ramadan itu kita perlukan dia mohon maaf dan keampunan daripada orang-orang lah. Apalagi lagi orang itu sedang berpuasa, dia akan memaafkan, insya-Allah, ya. Yang kelima adalah memupuk kebaikan, memupuk dalam diri kita ini sifat baik. Orang-orang yang pemaaf ni, innallaha yuhibbul innallaha, sesungguhnya Allah ini pemaaf dan menyukai memaafkan orang, kan? Sesungguhnya kita hendaklah meminta maaf dan memaafkan selama sebulan Ramadan. Orang datang, maafkanlah. Orang datang pada bulan Ramadan, maafkanlah. Tunggulah, biasanya orang cakap kan, tunggulah bulan Syawal, minta maaf. Kan? Tidak, sebenarnya pada bulan Ramadan lah bulan kemaafan. Allah pun memaafkan hamba-hambanya pada bulan Ramadan, maka kita pun kena maafkan
kawan-kawan kita dan pada bulan Ramadan. Ya kan? Pahal pula mata saya ni, yang besar pula. Ya Allahu Akbar. Jadi apa yang perlu kita buat pada bulan Ramadan, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, adalah bulan Ramadan adalah malam pula adalah selama satu bulan itu bulan untuk memohon maaf dan memaafkan sesama kita, ya, membantu memupuk satu perkara yang baik seperti bulan Ramadan juga memupuk kesabaran. Kan, bila banyak kerja bulan Ramadan, sabar, kerja sahaja betul bulan Ramadan, ikhlaslah. Dan juga bulan Ramadan mengajar kita tentang toleransi, nilai toleransi, ya, saling bertoleransi sama kita bulan Ramadan, bukan saling memaafkan, saling maafi, dan juga empati, saling empati lah. Kita bulan Ramadan kan, kita sentiasa bersedekah, kita merasa apa yang dirasakan oleh penduduk Islam yang sedang ditimpa oleh ujian oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia ini. Ingat, orang-orang yang ditimpa ujian oleh Allah Subhanahu wa taala pastinya akan mendapat kesabaran, mendapat apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan adalah kebahagiaan akhirnya berada di syurga Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah, di syurga itu ya ada satu orang yang paling miskin. Kita dengar ceramah ulama-ulama kita kan, orang yang paling miskin sekali di syurga, sebab kita akan, orang yang puasa ini janjikan syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghafirallahu ma taqaddama min dzambi. Kan Allah suruh berpuasa, Allah yang siapa yang suruh, ya alladzina amanu kutiba alaikumusiyam, Allah yang suruh kita berpuasa, Allah yang suruh kita berpuasa. Ingat, jadi Allah akan masukkan ke dalam syurga. Dan perlu diingati bahawa ada satu orang penduduk syurga, yang ini sudah dimasuk surga lah, ya, yang mana dia adalah salah seorang penduduk syurga yang paling miskin. Ya Allah, Allah berikan dia satu istana yang besar, yang luas, yang mana dindingnya emas, lantainya permata yakut, dan dia seorang lelaki, dia ada 70 orang bidadari, semuanya cantik-cantik di syurga. Bayangkan sajalah, dia punya taman saja seluas 7 kali bumi ini besar. Orang paling miskin kan di syurga Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Kerana dia mempunyai iman bahawa Allah lah Tuhannya. Masya Allah. Jadi dalam bulan Ramadan ini Allah amat pemurah. Allah memaafkan kita. Kita meminta mohon ampun, Allah maafkan kita. Jadi kita ambillah sifat bulan Ramadan ini, yaitu memaafkan dan mengampun, dan minta maaf, ya. Dan juga kena ada sifat sabar, toleransi, empati. Kita ada rasa empati, ya. Sentiasa mendoakan orang yang susah menjadi bahagia, jadi kaya raya di dunia dan di akhirat, ya. Dan kemudian dapat membawa manfaat dalam jangka masa yang panjang dalam hubungan sosial kita, dalam hubungan silaturahim sesama manusia, ya. Dan juga dalam sebuah hadis, dalam satu hadis jugalah diriwayatkan bahawa dalam Al-Quran lah paling mudah. Sesungguhnya ikhwatun, kita ini bersaudara. Innal mu'minuna ikhwatun fa yaslihu baina akhawaykum fa in tanaza'tum fa'faradu ila Allah wa rasulah. Sesungguhnya orang Islam ini bersaudara, kan. Jadi jika berlaku sesuatu, maka kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah, kan, mudahnya. Jadi tuan-tuan dan puan, saya itu sajalah yang kita boleh dapat dalam tazkirah ringkas ini. Maka kesimpulannya, meminta maaf pada bulan Ramadan sebenarnya mempunyai satu kelebihan tersendiri. Bukan satu kelebihan sendiri, mempunyai 5 kelebihan tersendiri yang telah saya nyatakan tadi itu.
Kerana dalam persekitaran bulan Ramadan ini ada satu persekitaran semangat, emosi diri, satu spiritual lah, semangat spiritual yang lebih khusyuk, kesadaran dan akan kesalahan yang lebih tinggi. Bila kita ada sedar, kita salah, kita rasa bersalah kepada Allah SWT, sedar itu tinggi bah. Jadi kita untuk memohon maaf itu tinggi juga. Serta kemungkinan pengampunan, bukan kemungkinan saja, Allah akan mengampunkan lebih besar. Allah akan mengampunkan, mohon sahajalah. Hal ini sesuai dengan ajaran Islam yang mendorong untuk memperbaiki hubungan sesama kita, menjaga ukhuwah Islamiyah, persaudaraan di dalam Islam, dan memupuk perbuatan kebaikan yang kita saling war-warkan, saling kita minta, yaitu tentang ujian Allah SWT yang memerlukan kepada kesabaran, toleransi dan empati itu. Oleh kerana itu, marilah kita sama-sama. Anda boleh, anda semua boleh. Kita kena boleh, memanfaatkan momentum bulan Ramadan untuk meminta maaf dan memperbaiki hubungan sesama manusia, agar dapat membawa kepada kebaikan serta kebaikan yang berganda-ganda untuk kita juga, dan juga menyempurnakan supaya ibadah dalam ibadah kita dalam bulan Ramadan ini menjadi sempurna, serta menjaga harmoni sesama masyarakat kita. InsyaAllah jadi itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.